Okey. Assalamualaikum Kak Mila. Waalaikumsalam. Ah, okey Kak. Ini saya rasa ni saya rasa dulu kakak ada masalah mengenai kaki eh. Okey, boleh dekat kakak ceritakan dah berapa lama kakak masalah sakit kaki? Okey. Kaki kakak yang sebenarnya ada water retention. Okey. Tapi kalau kakak duduk kat kursi ni, kakak nak bangun macam susah lagi, jadi kakak macam mesti kakak nak gini dulu, goyang-goyang. Lepas tu nak jalan mesti macam gini. Oh, okey. Lagi satu baru boleh laju. Tapi okay. Okey, seluar. Okey, jadi sekarang ni kakak baru pakai seluar kan? Baru kakak pakai seluar dalam 10 minit. Okey, habis. Kakak duduk situ, kakak bangun macam tak sakit lutut. Oh ya. Terus macam laju jalan. Jadi baguslah seluar ni untuk kakak. Okey. Alhamdulillah lah kak. Alhamdulillah. Alhamdulillah eh. Seluar ni dah lama kakak tunggu. Habis kakak semalam apa ni? Dia kawan anak tu telefon kakak, habis terangkan kakak, kakak cakap kaki kakak sakit. Abang tu kakak tunggu seluar tak datang, dia kata okey lah, dia nak trykan kakak dalam seluar 2XL. Kakak ni gemuk. Jadi kakak try, tadi apa ni, dia tahu mana tu, kakak try sikit. Patutnya turun kakak ni besar. Tapi kakak terus masuk je boleh sampai anak tu macam terpanggil, super alhamdulillah kakak, kakak boleh masuk. Alhamdulillah. Lain-lain punggung kakak tak ada masalah. Tapi kakak kaki kakak bengkak. Ada water retention. Itu ada masalah sikit masa nak masukkan lah. Okey. Mudah-mudahan kakak dapat bantu kak eh. Dan kesihatan eh. Dapat bantu kawan eh. Kak akan beritahu dengan kawan-kawan lah. Family lah. Okey. Okey kak, ni saya bilang kakak, kenapa kaki kakak ada water retention atau yang ada bengkak eh? Sebab apa kak? Sebab perjalanan jantung kita tak berjalan dengan lancar. Okey. Jadi dari situ pak. Yang kedua, kenapa kita nak bangun susah? Kita main pelvis kak. Pelvis kita, tak bukan. Kita punya apa? Tulang punggung. Tulang punggung kita dia tak stable, dia sengit. Bila dia sengit, pinggang kita sakit dan juga kita kaki belakang betis kaki sakit. Kata, jadi sekarang ni ini seluar dia kasih betul balik kita punya pelvis. Kita tak perlu nak sengkak-sengkak balik, tak perlu dah. Jadi bermakna mudah-mudahan lah kak. Dan seterusnya mudah-mudahan dapat bantu juga lah. Perubahan eh. Kakak nak diri gini dalam apa? Tak boleh diri tau. Oh ya? Betul. Ini boleh. Kakak nak diri mesti kakak nak duduk sekejap. Nak duduk mesti nak duduk sekejap. Ni kakak alhamdulillah tadi saya bercakap dengan awak tadi. Kan? Dengan tawan tadi saya tak rasa penat. Tidak saya duduk. Dalam rumah saya ni, saya satu lah kali saya minta orang urut. Oh ya? Kata masalah punggung saya ni macam Tak stable kata dia. Oh ya? Saya takut apa-apa penyakit lah. Kita malu-malu lah. Macam-macam penyakit lah. Betul. Kita jagalah. Jangan kita sayang untuk mencari kebaikan. Yelah. Jadi bermakna kita beli produk ni kesan bermakna kesihatan terjamin. Jadi bermakna kita nak ke sana pun senang lah. Tak susahkan anak-anak lah. Alhamdulillah. Kalau nak masak, kakak mesti kena kabur nak masak. Okey. Nak masak tu kakak macam gini. Aduh. Betul. Oh ya. Alhamdulillah lah. Saya berbuang dengan awak lama ni. Betul. Rasa saya macam alhamdulillah lah saya. Bersyukur. Ringan kak? Ringan. Oh ya, akak cuba jalan kak, jalan. Wah. Kalau kakak nak diri aku, kakak nak nampak jalan tau. Oh ya. Alhamdulillah. Oh ya. Bersyukur lah. Alhamdulillah. Baru sekejap kak pakai kak eh? Baru sekejap. Tak apa, 5 minit pun. Ini mudah-mudahan lah kak, pergi masjid, bantu kawan-kawan eh. Untuk saya, kakak dengan saya pun kalau kemenangan adik saya pun ada masalah. Amin. Saya kalau kemenangan. Tapi saya nak orang yang lebih mahir terangkan dengan Yelah. Kakak ni terangkan dia. Nanti Okey. Okey, alhamdulillah kak. Sabar, mudah-mudahan kak. Kita dapat untuk orang. Alhamdulillah. Okay, terima kasih kak. Sama-sama. Amin.